mohonkan kepada Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Khatib untuk memberikan nasihat dan tausiah kepada kita sekalian. Fa'alaihi yatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masyaallah, tabarakallah على هذا المجلس المبارك المغمور بالذكر ومغمور بالصلاة والسلام على النبي محمد وبالدعاء وبالاستغفار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحققنا وإياكم بحقائق الذكر ويجعلنا من كمل الذاكرين. Beliau Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Khatib memulai tausiah dan nasihatnya dengan mengucapkan alhamdulillah. Masya Allah, kata beliau, majlis ini makmur dengan zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala giring kita atau gerakan hati kita untuk berzikir kepadanya dan untuk mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita di dalam keadaan seperti ini. وما شاء الله المجلس عليه السكينة وعليه الوقار، لأن مجالس الذكر هذه الله سبحانه وتعالى يذكرها لمن عنده من أهل السماء من الملائكة، وكذلك تتنزل الملائكة لكي تستمع لأهل الذكر وهم يذكرون الله سبحانه وتعالى، فيعطيهم الله سبحانه وتعالى السكينة، كما قال الله تعالى: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Masya Allah, kata beliau, majlis ini adalah majlis yang mana di dalamnya membuahkan ketentraman dan ketenangan di dalam hati. Memang kata beliau, tatkala seseorang menyebut Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang-orang yang di atas langit itu mereka bergemuruh sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bertanya apa sebab mereka bergemuruh. Kemudian mereka meramalkan bahwasanya di dunia ada orang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ketenangan dan ketentraman yang di muka bumi, yang mana mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disebutkan di dalam Al-Qur'an, walladzi anzala sakinah fi qulubil mu'minin. Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan sakinah, ketenangan, ketentraman fi qulubil mu'minin di dalam hati-hati orang beriman. Tujuannya untuk apa? Liyazdada imanan ma'a imanihim, supaya bertambahlah keimanan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. وقد قال الله سبحانه وتعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan di dalam ayat yang lain, perempuan ataupun laki-laki yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan disiapkan baginya pahala yang banyak, pahala yang besar dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. ويقول العلماء رضي الله عنهم وارضاهم أن هذا الذكر منشور الولاية، يعني لا ينبغي لا يكون الإنسان ولي حتى يكون ذاكر لله سبحانه وتعالى كثيرا. Juga ulama mengatakan di dalam zikir ini adalah salah satu syarat orang menjadi wali. Tidak mungkin seseorang diangkat menjadi wali oleh Allah Subhanahu wa taala terkecuali seseorang tersebut banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي المصلين أفضل؟ فقال: أكثرهم لله ذكرا. Pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabatnya, salat yang seperti apa yang afdal? Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, salat yang paling afdal adalah yang mana di dalam salatnya paling banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم سئل بعد ذلك: أي الصائمين أفضل؟ قال: أكثرهم لله ذكرا.
Kemudian ditanya lagi dengan pertanyaan yang kedua, puasa yang seperti apa yang afdal? Kemudian Nabi Muhammad SAW mengatakan, puasa yang paling afdal adalah puasa yang di dalamnya banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم أي المجاهدين في سبيل الله أفضل؟ قال أكثرهم لله ذكرا. Kemudian ditanya lagi dengan pertanyaan yang ketiga, orang berjihad seperti apa yang paling afdal? Kemudian Nabi Muhammad mengatakan, orang berjihad dan di dalam jihad tersebut banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم سئل بعد ذلك أي المتصدقين أفضل؟ قال أكثرهم لله ذكرا. Kemudian ditanya lagi Nabi Muhammad SAW, sedekah yang seperti apa yang paling afdal? Nabi Muhammad mengatakan, sedekah yang di dalamnya banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dapat kita paham bahwasanya orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah manusia yang paling afdal dan manusia yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala qala fi kitabih fadhkuruni adhkurkum. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, hendaklah kalian ingat aku, niscaya aku akan mengingat kalian. وقد جاء رجل من الصحابة إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله إن شرائع الإسلام كثرت علينا صلاة وطاعة وعبادة وصوم وقيام ليل وكذا فمرني بأمر أتثبت به خلاص يعني استمر على هذا الأمر ولا أنقطع عنه أبدا ولا أتحول إلى غيره. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال لسانك رطبة من ذكر الله سبحانه وتعالى. Pernah ada seseorang sahabat yang datang kepada Nabi Muhammad SAW dan dia mengeluh kepada Nabi Muhammad, wahai Nabi Muhammad, bahwasanya syariat Islam ini sangatlah banyak. Ada puasa, ada zikir, ada sholat, ada sedekah, ada haji, macam-macam, banyak syariat Islam. Kemudian kata sahabat tersebut, berikanlah kepada aku suatu ibadah atau suatu amalan yang tidak perlu lagi, yang paling bagus aku lakukan amalan tersebut. Kemudian Nabi Muhammad SAW mengatakan, hendaklah lisanmu senantiasa basah di dalam berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. والذاكرين لله من أهل الإيمان هم أهل الطمأنينة القلوب يعني لا يستطيع الإنسان أن يجعل قلبه مطمئن إلا بذكر الله سبحانه وتعالى. Orang-orang beriman mereka menjadikan ketenangan adalah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala mereka berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka merasakan ketentraman dan ketenangan di dalam hati mereka. Allah Subhanahu wa taala qala fil Quran, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Sebagaimana disebutkan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketahuilah bahwasanya dengan zikir, dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dapat menenteramkan hati, dapat menenangkan hati, dan bahwasanya tatkala seseorang berzikir, maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ketentraman, ketenangan di dalam hatinya. Nahnu wa iyyakum ijtama'na fi hadzal majlis al-mubarak ala dzikrillah subhanahu wa ta'ala wa ala dzikri رسوله صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين. Dan alhamdulillah saat ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan di tempat ini dalam keadaan berzikir kepada Allah, mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita meminta dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita termasuk yang disebutkan di dalam Al-Qur'an orang yang senantiasa banyak berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. وأفضل ذكر يذكر الله سبحانه وتعالى به الإنسان هو قول لا إله إلا الله. Dan zikir yang paling afdal, zikir yang paling banyak pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala dan yang sepantasnya kita perbanyak membacanya adalah kalimat la ilaha illallah. لأن كلمة لا إله إلا الله هي أفضل كلمة. Karena kalimat la ilaha illallah
itu adalah kalimat yang paling afdal. وهي مفتاح الجنة. Ketahuilah kalimat la ilaha illallah itu adalah kuncinya surga. وهي مفتاح دخول الإسلام. Begitu juga itu adalah kalimat la ilaha illallah syarat orang masuk ke dalam Islam. وهي كلمة التقوى. Juga kalimat la ilaha illallah adalah menunjukkan ketakwaan seseorang. وهي هذه الكلمة التي قال فيها النبي محمد لو وزنت ووضعت الأعمال كلها صلاة وصوم وطاعة وعبادة في كفة الميزان ولكن لا إله إلا الله وحدها في كفة وكانت مقبولة عند الله وكان صاحبها مخلص لله تعالى لرجحت بهن كلمة لا إله إلا الله. Kalimat la ilaha illallah yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, seandainya semua amal, semua ibadah dikumpulkan kemudian diletakkan di suatu timbangan, kemudian diletakkan kalimat la ilaha illallah di timbangan sebelahnya, ini tentunya dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala mengucap la ilaha illallah tersebut, niscaya kalimat la ilaha illallah lebih berat daripada amal ibadah atau yang berada di timbangan yang sebelah. وقد كان في القرن الثاني الهجري أحد أحفاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن أهل بيته الإمام علي العريضي. هذا الإمام علي العريضي كان ما شاء الله من الذين إذا رؤوا ذكر الله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن لله عبادا من المؤمنين إذا رأيتهم ما تعمل أي شيء غير أن تقول لا إله إلا الله يذكرونك بالله. Disebutkan bahwasanya Al-Imam Al-Uraidhi beliau senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana disebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasanya ada orang-orang yang senantiasa ingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. الرجل ما شاء الله ملآن وجهه النور والسرور والانشراح لكل من يراه. Dan Al-Imam Al-Uraidhi tersebut wajah beliau penuh dengan cahaya, dan tatkala orang melihat beliau selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan senang. وفي يوم من الأيام أراد أن يسافر إلى بغداد العراق من المدينة إلى بغداد. Pernah pada suatu hari Imam Ali Al-Uraidhi ingin musafir ke Baghdad dari Irak ke Baghdad, kata beliau. وأخذ معه بغلة، يعني البغلة هذا حيوان ليس حمار ولا فرس بينهما، يعني حصان ليس حمار ولا حصان. Kemudian beliau musafir atau berangkat ke negeri Baghdad itu memakai baglah. Baglah itu bukan keledai, bukan kuda. أخذ هذه البغلة ومشى من المدينة حتى وصل على مشارف العراق، فعرفوا أهل العراق بأن هذا علي العريضي دخل إلى العراق. Kemudian Al-Imam Al-Uraidhi berangkatlah ke negeri Baghdad dengan menunggangi tunggangan namanya baglah tadi. Tatkala beliau sampai ke Baghdad, maka orang-orang di Baghdad mengetahui bahwasanya Imam Ali Al-Uraidhi berada di sana. انتشر الخبر بقدومه بأن هذا علي العريضي قادم إلى بغداد، وخرجت الناس من كل مكان يستقبلون هذا الإمام العظيم. وكان في مقدمة المستقبلين الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وأرضاه إمام المذهب. Tatkala kabar kedatangan Imam Ali Al-Uraidhi ke negeri Baghdad, maka orang-orang tahu di situ ada kampungnya Al-Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal. فخرجت الناس يستقبلون هذا الإمام العظيم وهو متطيلس. الطيلسان هذا يعني يدل على التواضع والتذلل وانكسار القلب لله سبحانه وتعالى، هذا يسمونه الطيلسان. الطيلسان مثل ما يفعله الخطيب لما يصعد على المنبر، وكان الطيلسان هذا مغطي حتى وجهه، يعني الناس ما عاد يشوفون وجهه، وطأطئ راسه إلى الأرض ودخل على بغلته. Tatkala Al-Imam Ali Al-Uraidhi
beliau masuk ke kota Baghdad menunggangi dengan tunggangannya tadi namanya baglah tadi. Beliau menutup kepala beliau dengan tai lasan yang seperti yang dicontohkan oleh Syekh tadi. Ini tai lasan atau menutup kepala itu menandakan bahwasanya orang tersebut adalah orang yang tawadu, sebagaimana biasanya yang dipakai oleh orang-orang para khatib ketika berkhutbah Jumat. ولما وصل إلى بغداد استقبله هذا الناس والحشد الكبير من الناس، ثم كان في مقدمتهم هذا الإمام العظيم أحمد بن حنبل، فقال له: يا إمام علي العريضي، اكشف عن رأسك وارفع رأسك حتى يرى وجهك الناس. Tatkala Al-Imam Ali Al-Uraidi sampai ke negeri Baghdad atau ke kota Baghdad, mereka disambut oleh orang-orang yang di kota Baghdad. Salah satu yang menyambutnya adalah Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal memerintahkan kepada Imam Ali Al-Uraidi untuk membuka tutup wajahnya. Wah Imam Ali Al-Uraidi, bukalah tutupan kepalamu agar orang-orang yang di Baghdad ini melihat wajahmu. فرفع رأسه حتى رآه الناس، فكل من رأى وجهه قال: لا إله إلا الله. لما رأى هذا الوجه المنور. Tatkala Al-Imam Ali Al-Uraidi membuka tutupan yang menutupi kepalanya, kemudian semua orang yang melihat, orang-orang Baghdad yang melihat wajah Imam Ali Al-Uraidi, semuanya mengucapkan dengan serentak kalimat la ilaha illallah. فقال له الإمام أحمد بن حنبل: حدثنا يا إمام علي العريضي بحديث متسلسل إلى جدك محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، يعني أبا عن جد. Kemudian Al-Imam Ahmad bin Hanbal beliau mengatakan kepada Imam Ali Al-Uraidi, wahai Imam Ali Al-Uraidi, coba engkau berikan kepada kami suatu hadis yang engkau dapatkan daripada bapak sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال الإمام علي العريضي: حدثني أبي جعفر الصادق عن جدي محمد الباقر، عن جدي علي زين العابدين، عن جدي الحسين بن علي، عن جدي علي بن أبي طالب، عن جدي رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، عن جبرائيل، عن الحق جل وعلا أن الله يقول: لا إله إلا الله حصني، يعني حفظي وحرزي، لا إله إلا الله حصني، فمن قال لا إله إلا الله دخل حصني، ومن دخل حصني أمن من عذابي. فإذا بالناس كلهم قالوا جميعا لا إله إلا الله. Kemudian Al-Imam Al-Uraidi beliau menyebutkan sebuah hadis. Beliau mengatakan, aku dapatkan hadis ini daripada bapakku, yaitu Al-Imam Ja'far Shadiq. Kemudian aku ambil, dan Imam Ja'far Shadiq mengambil daripada Muhammad Al-Bagir. Kemudian Muhammad Al-Bagir mengambil kepada Imam Ali Zainal Abidin. Al-Imam Ali Zainal Abidin mengambil kepada Sayyidina Husain. Sayyidina Husain mengambil kepada Imam Ali bin Abi Thalib, dan mengambil Imam Ali bin Abi Thalib mengambil kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Sayyidina Jibril. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah hisni adalah benteng Allah Subhanahu wa taala, wa man dakhala fi hisni, dan barang siapa yang memasuki benteng Allah Subhanahu wa taala, amina min adabi, maka dia akan aman, terjaga daripada siksa Allah Subhanahu wa taala. Tatkala orang-orang Baghdad mendengar ucapan yang diucapkan oleh Al-Imam Al-Uraidi, semuanya serentak mengucapkan kalimat la ilaha illallah. قال الإمام أحمد بن حنبل: فكتب هذا الحديث 12,000 محبرة، كتبت هذا الحديث في ورقة في كتبهم وفي دفاترهم، كتبوا هذا الحديث.
جعفر الصادق عن محمد الباقر Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal, beliau setelah mendengar hal tersebut daripada Al-Imam Al-Uraidi, beliau tulis sanad tersebut dari Imam Ali Al-Uraidi, diambil daripada Ja'far Shadiq, Muhammad Al-Bagir sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditulis oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal dalam sebuah kertas. قال الإمام أحمد بن حنبل هذا الحديث بتسلسله لو قرئ على مجنون فيفيق مجنون. Dan Ahmad bin Hanbal beliau mengatakan, barang siapa yang membaca hadis tentunya dengan sanad yang disebutkan tadi dan dibacakan kepada orang gila, niscaya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala orang gila tersebut daripada kegilaan. فكان من ضمن الحاضرين رجل عنده مجنون في البيت، فذهب مباشرة إلى هذا المجنون وقرأ عليه هذا الحديث، فلما قال لا إله إلا الله حسني، فمن قال لا إله إلا الله دخل حسني، ومن دخل حسني أمين من عذابي. فإذا بهذا المجنون ما شاء الله يعود إليه عبله ويعود إليه صوابه. Di salah satu orang yang hadir itu mempunyai keluarga yang gila. Tatkala mendengar hadis tersebut, kemudian dia mengatakan dan membaca hadis tersebut, la ilaha illallah hisni, bahwasanya kalimat la ilaha illallah adalah benteng Allah Subhanahu wa taala, dan barang siapa yang memasuki benteng Allah Subhanahu wa taala, amina min adabi, maka dia akan aman, terjaga daripada siksa Allah Subhanahu wa taala. Dan barang kemudian tatkala membaca hal tersebut, orang yang gila itu disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحققنا وإياكم بحقائق هذه الكلمة العظيمة ويجعلها إن شاء الله آخر كلامنا من الدنيا. Mudah-mudahan, kata beliau, Allah Subhanahu wa taala membetulkan dan memasukkan kalimat la ilaha illallah tersebut ke dalam hati kita, dan mudah-mudahan kalimat la ilaha illallah tersebut menjadi akhir kalimat yang kita ucapkan tatkala nantinya kita wafat. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang-orang yang pandai mengingat Allah Subhanahu wa taala dan berzikir kepada Allah. وأن يعمر قلوبنا بذكر الله سبحانه وتعالى. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakmurkan dan meramaikan hati kita dengan memperbanyak zikir kepada Allah. ويعمر بيوتنا بذكر الله سبحانه وتعالى. Begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meramaikan, memakmurkan rumah kita dengan memperbanyak zikir kepada Allah. ويبارك في صاحب هذا المجلس وصاحب هذا البيت. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan keberkahan yang banyak kepada sahibul majlis atau sahibul bait. ويبارك في زوجته وأولاده وأهله ومن معه من الذرية. Dan begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada istrinya, anak-anaknya, anak keturunannya, cucu-cucunya dan semua keluarganya, dan Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan juga pada orang-orang yang hadir. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di tempat ini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita, mensehatkan badan kita di dalam taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Itu saja yang dapat diterjemahkan, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين على هذه النية وكل نية صالحة دافع لكل شر جالب لكل خير الله سبحانه وتعالى يطيل أعمارنا وإياكم بطاعة الله ورضاه والله سبحانه وتعالى يبارك لكم بهذه المجالس ويثبتها في قلوبنا إن شاء الله ويديم علينا الاستمرار عليها إن شاء الله ويغمرنا الله وإياكم برحمته وتعشانا بفضله وأن الله سبحانه وتعالى يكرمنا وإياكم بما أكرم به عباد الله الصالحين على هذه النية وكل نية صالحة دافع لكل شر جالب لكل خير ومن الله وحفظ حفظهم عن الله من الصالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعل وصيلتي وبلغ وتقبل الثواب وقرأنا من القرآن العظيم من قول لا إله إلا الله وصلى بحمده وسلم على نبينا صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك رياضة وصلة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى أرواح آبائه وإخوانه من أنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه أجمعين ثم إلى أرواح كل ولي وشريف الأرض إلى مغربها بر والبحر حيانا وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمفيدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين والسادة الصوفية والملكين وأولياء الكون أجمعين مثل ذلك مع مزيد ذلك وإحسانك لا روح كانت كرتها باسم من أجله الله اجعل فداء له من النار وفكك من النار وسترة من النار ونجاة من النار اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه ووالدين المسلمين وفرعهم من الأرواح ضوجا وقارب ومن المسلمين كافة عامة شمال الزائر والزائر لهم وعم جميع بالرحمة والرضوان وأسكن ويها وصحة يا منان يا من إلى الأعطاء وإذا استعينا الله برين كسارنا وولي دارنا واختم بالصالحات أعمالنا على الإيمان والإسلام جميعا وأنت فلا تخيب الله في غفلة ولا تأتنا على كرة واجعل آخر كلامنا من عندك
لا حول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم كما أحييتنا على خير المسلمين ولا ضالين ولا مضلين وأنت حسبنا ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم احينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا في زمرة الإيمان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى الكرم يا ربي المصطفى بلغنا سيدنا واغفر لنا وسع الكرم يا ربي المصطفى بلغنا سيدنا واغفر لنا وسع